Testing. What up gang, Malaysia, Indonesia, Singapura, Brunei. Assalamualaikum, it's your boy Kimis Coverto. Hari ni kita nak let loose sikit. Lepas beberapa hari ni kita sibuk berteori sakan kan. So hari ni kita nak bercerita tentang Devil Fruit Zoan, focusing on keunikan of the Devil Fruit tersebut. So sebelum ni aku ada mengupas fakta tentang Devil Fruit, jenis-jenis dia dan sebagainya. So korang kalau nak tahu secara detail tentang tu, korang boleh klik link yang aku sediakan di ruangan description kat bawah. Alright, Devil Fruit Zoan merupakan salah satu jenis daripada 3 jenis Devil Fruit yang memberi keupayaan kepada penggunanya untuk berubah ke bentuk spesies haiwan atau dalam bentuk hybrid haiwan itu. Dan Devil Fruit Zoan sangat-sangat membantu penggunanya dalam close combat. Alright, let's proceed with the content. Susu FNN lemak berkrim disukai ramai. Di tangga yang ke-10, perubahan bentuk Queen. Mungkin kualiti Oda dalam membuat desain karakter yang goofy dan menakutkan menjadi real dengan pengguna buah iblis type Zoan, dan Queen adalah perwujudannya. Queen adalah pengguna Ryu no Mi model Brachiosaurus. Devil Fruit Zoannya memberi dia tubuh besar yang menjulang di atas semua orang, tetapi penampilan dia masih goofy sampai batas tertentu. Selain itu, bentuk hybrid Queen dilihat ketika dia menggabungkan teknologi ilmiah dengan kekuatan buah iblisnya untuk menghasilkan desain karakter yang lebih luar biasa. Jadi kita tahu even berpangkat All Star, Queen lah among them yang paling tak serius sekali. I mean menari-nari, menyanyi-nyanyi, having fun, all kind of stuff. Sedangkan kita boleh tengok Jack dan King tak macam dia. So sebagai All Star, kalau kita boleh kira sebagai secara rasionalnya lah kan, sepatutnya diorang ni memiliki Zoan ancient pemangsa. Contohnya macam Raptor ke T-Rex ke. Tapi Queen ni tidak. Sebaliknya, dia diberikan Devil Fruit herbivore. Macam Jack, even herbivore pun dia tetap digeruni sebab mammoth kan. Dan sesuai jugalah dengan nama julukan dia dengan The Drought tu. Sebab mammoth ni kan, kalau kita tengok cerita Jungle Book kan, even carnivore pun hormat dengan gajah ni. Cuma sebab apa aku cakap yang design Queen ni unik adalah disebabkan chapter baru-baru ni Queen mampu untuk tinggalkan badan dia dan jadi bentuk macam cacing dan membelit Sanji. Tak kebelik, even fighter-fighter opponent dia yang dekat situ macam Izo, Marco dan apa semua yang lain-lain tu terkejut tengok form baru dia tu. Di tangga yang ke-9, perubahan bentuk Kaido. Kaido adalah salah satu Yonko dari dunia One Piece dan dia memiliki kekuatan Devil Fruit yang sesuai dengan Yonko dan gelaran dia, which is the strongest creature in the world. Dan dalam chapter baru-baru ni, tahulah kita bahawa Kaido ni bukanlah dari keturunan manusia, tapi dari keturunan Oni, which is keturunan monster dalam legenda Jepun. So uniknya Devil Fruit Kaido ni adalah kerana dia mampu untuk bertukar menjadi naga Shiryu mengikut legenda Cina. So antara keunikan Kaido adalah dia mampu untuk menghasilkan flame cloud. Bagi aku benda ni menarik sebab dia mampu untuk menghasilkan flame cloud walaupun berada dalam form Oni dan juga sambil dia bertarung. Dan bukan itu sahaja, Kaido juga mampu untuk mengeluarkan api dari mulut dia dan ngauman dia juga mampu mengeluarkan angin yang bukan sahaja kencang, bahkan berbilah tajam yang mampu memotong apa sahaja target yang berada di depan dia. Dan dia juga mampu untuk mengeluarkan peti daripada mulut dia. So kat sini kalau kita boleh tengok dalam satu Devil Fruit ada macam-macam collection of power dari Devil Fruit user yang lain kan. So pada aku memang unik gila Devil Fruit Kaido ni. Di tangga yang ke-8, Devil Fruit Marco. Marco menunjukkan kekuatan Phoenix-nya kepada fans One Piece saat di Arc Marineford, di mana ketika dia melangkah ke depan bersama-sama Whitebeard Pirate untuk menghentikan execution Portgas the Ace. Menjadi Phoenix, Marco adalah burung agung yang terbuat dari api biru. Keunikan Devil Fruit Marco ni adalah Marco mampu untuk regeneration atau pulih dalam tempoh yang sangat sekejap. Kita boleh tengok masa Kizaru attack Marco kan, dah nampak macam Logia dah Devil Fruit Marco ni. Padahal serangan tu pula datang dari one of Admiral dalam Marine. Dan aside from ability Devil Fruit dia ni, design Devil Fruit Marco ni juga sangat-sangat menarik dan possibly menjadi buruan ramai kalau once Marco ni mati nanti. Dan keunikan Devil Fruit Marco ni kita boleh tengok masa di live floor di Onigashima, di mana dia mampu untuk memperlahankan kesan Ice Demon hasil dari serangan Queen.
Di tangga yang ketujuh adalah Devil Fruit Onimaru. Mungkin korang terkejut kan kenapa Onimaru ni pun masuk dalam carta. Bukan apa tau, pada aku Devil Fruit Onimaru ni yang bernama Hito-Hito no Mi adalah unik. Sebab kalau kita tak baca description Devil Fruit ni, mungkin kita ingat Onimaru bertukar menjadi manusia. Sebenarnya salah. Sebab Oda dah buat satu ground rules di mana hanya akan wujud satu sahaja Devil Fruit dalam satu-satu masa. Sebab Devil Fruit jenis manusia telah pun dimakan oleh Chopper, Hito-Hito no Mi. Tapi untuk si Onimaru ni, dia pun makan Hito-Hito no Mi juga, tapi model on Yudo. So berbeza dari Chopper, Onimaru makan Devil Fruit Zoan Mythical yang memberi keupayaan kepada dia untuk bertukar ke bentuk monk yokai yang dia namakan diri dia sebagai Gyukimaru. So on Yudo ni adalah spesies yokai Jepun yang memiliki ketinggian 2 meter dan kebiasaannya lebih tinggi dari manusia biasa. Di tangga yang ke-6, Devil Fruit Yamato. Yamato adalah pengguna Inu-Inu no Mi model Okuchi no Makami. Okuchi no Makami adalah dewa pelindung sehingga membuatkan buah ini menjadi Zoan Mythos ataupun Mythical Devil Fruit. Bentuk hybrid Yamato sangat menakjubkan dan sangat mungkin salah satu desain Zoan terbaik Oda sejauh ini. So pada aku Devil Fruit ni antara yang terunik sebab nature of the Devil Fruit yang diberi nama sebagai The Guardian Deity of Wano Country. Yalah sebab Yamato kan nak sangat jadi Oden dan dia termakan Devil Fruit ni secara tak sengaja sebab lapar sangat, but end up menjadi penjaga kepada Wano. Di tangga yang kelima, Devil Fruit Black Maria. Black Maria adalah anggota Tobiroppo yang memiliki bounty 480 juta berry, kedua tertinggi dalam kalangan Tobiroppo. Dia adalah pengguna Kumo Kumo no Mi model Rosa Miguel Grove Vogeli yang membuatkan diri dia menjadi laba-laba Zoan kuno. Kekuatan Black Maria membuatkan dia mampu untuk menghasilkan jaring untuk memerangkap orang lain, lebih-lebih lagi lelaki. Devil Fruit Black Maria memberikan dia kecantikan yang boleh menyihir dan membuatkan diri dia sangat berbahaya pada saat yang sama seperti layaknya seseorang dengan kepribadian Black Widow. Keunikan Devil Fruit Black Maria ni juga adalah dari kalangan Devil Fruit Ancient Zoan, Devil Fruit Black Maria lah yang terpaling tua sekali. Sebab Rosa Miguel ni telah wujud 242 hingga 247 juta tahun dulu lagi. Dan menariknya, sifat Black Maria juga sangat-sangat mirip dengan Devil Fruit dia, which is Rosa Miguel dikatakan tak keluar mencari mangsa, tetapi dia hanya pasang perangkap dan tunggu mangsa dia sampai. Sama macam yang berlaku kepada Sanji. Di tangga yang keempat, Devil Fruit Katarina Devon. Katarina Devon yang memiliki nama julukan sebagai The Crescent Moon Hunter merupakan antara watak pirate wanita yang paling digeruni yang dipenjarakan di dalam penjara Impel Down. Dia telah dibebaskan oleh Blackbeard dan merupakan salah seorang kapten dalam The 10 Titanic Blackbeard dan merupakan kapten yang ke-6. Keunikan Devon adalah Devil Fruit dia, Inu-Inu no Mi model Kyubi no Kitsune. So legenda musang 9 ekor ni sebenarnya ada dalam legenda China, India, Jepun dan juga Korea. Dalam One Piece Green Secret Pieces, Oda ada merancang untuk menambahkan ahli perempuan dalam Blackbeard Pirates dan namakan pirate tersebut sebagai Kitsune. So advance-nya Devil Fruit Katarina Devon berbanding Mane Mane no Mi milik Bon Chan dan Mira Mira no Mi milik Charlotte Bruley adalah Devil Fruit Devon bukan sahaja dapat ubah muka, bahkan baju yang dipakai orang tersebut, dan Devon tak perlukan cermin untuk bertukar. Di tangga yang ketiga, Sengoku the Buddha. Sengoku merupakan bekas Fleet Admiral yang menggantikan Kong dan telah digantikan oleh Sakazuki Akainu. Setelah time skip, kita dapat tengok yang Sengoku sekarang ni masih berkhidmat untuk Marine sebagai Inspector General. So, Sengoku ni memiliki antara satu Devil Fruit yang unik sebab dia mampu bertukar menjadi a giant golden Buddha, which is Hito-Hito no Mi model Daibatsu. Kita boleh tengok dalam chapter 234 di mana first time Sengoku diperkenalkan, dan 7 tahun lepas tu, which is dalam chapter 571, barulah kita dapat tengok kemampuan sebenar Sengoku. Wih, gila lama siut. Cuma yang menjadi misteri kat sini adalah kita tak sure sama ada Buddha yang Sengoku bertukar masa kat Marineford tu adalah bentuk full transformation ataupun bentuk hybrid dia. Di tangga yang kedua, malah betul lah aku nak sebut nama dia ni, Kurozumi Orochi. Kurozumi Orochi adalah salah satu watak yang terbodoh dalam dunia One Piece yang tidak ada kepadanya apa-apa selain dari kebodohan. Si bodoh yang hodoh ini telah mendapat satu Devil Fruit yang bernama Hebi no Mi model Yamata no Orochi, iaitu satu Devil Fruit Mythical Zoan yang memberi kemampuan bodoh kepadanya untuk bertukar menjadi ular bodoh berkepala 8. Setelah dengan gembiranya para fans One Piece menyaksikan Orochi dipenggal kepalanya, namun dia masih lagi muncul dalam chapter setelah itu mengisyaratkan yang dia masih hidup. Dan setelah dengan gembiranya kita melihat Orochi ini dipenggal setiap kepalanya, dalam mod ular bodoh tersebut, kita dapat melihat yang Orochi ternyata masih lagi hidup. Jadi di sini aku nak buka peluang seluas-luasnya kepada para fans untuk memberikan idea yang sesuai untuk kita eksekusi si bodoh ini. Sila tinggalkan komen yang bernas anda di ruangan komen di bawah.
Di tangga yang pertama, Tamago. Setelah sekian lamanya kita tertanya-tanya apakah klasifikasi Devil Fruit Tamago ini. Akhirnya misteri tersebut terungkap dalam satu posting One Piece YouTube official channel pada 10 Oktober 2021 baru-baru ni, yang mendedahkan bahawa Devil Fruit Tamago merupakan dari keluarga Zoan. So pada aku, antara Devil Fruit Zoan yang lain, Devil Fruit Tamago ini adalah yang terunik sekali, di mana dia mampu berinkarnasi setelah dibunuh. Daripada mula-mula jadi telur, lepas tu jadi anak ayam, sampailah jadi ayam bapa. Kita dapat tengok keunikan Devil Fruit Tama-Tama Nomi ini semasa Tamago menentang Pedro. So guys, that's all I have untuk perkongsian kali ini. Dan dalam carta Zoan terunik ini hanyalah dari pandangan aku semata-mata. Tak ada pun dalam mana-mana rujukan One Piece ke apa. It just my thought. So please leave comment down below tentang Devil Fruit Zoan yang unik menurut pandangan korang masing-masing. Okay? And gang, before I end, sedikit renungan. Janganlah menganggap remeh mereka-mereka yang hadir dalam hidup kita. Anggaplah mereka seperti sama berharganya dengan hidup kita, kerana tanpa mereka hidup adalah sia-sia. Selalulah menghargai dan jangan anggap kecil perkara terdekat yang kita miliki, seperti orang tua kita, saudara terdekat kita, maupun sahabat-sahabat kita. Tanpa dukungan dan kehadiran mereka, hidup kita mungkin akan menjadi sunyi dan hampa. Jangan lupa kejayaan dan kenikmatan hidup hanya boleh tercapai kerana dukungan, sokongan dari orang-orang di sekitar kita. Selalulah menghargai keberadaan mereka dan berilah perhatian selagi masih mampu. And until then, my gang, there is no God except Allah. Assalamualaikum warahmatullahi